Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan, kita jumpa lagi. So far macam mana video-video yang ada dalam siri Media Akhirat ni? Aku harap dia banyak bermanfaat pada anda lah. Kan? Jangan risau kan, tak perlu puji-puji F1 ni kan. Sebab segala puji-pujian hanya bagi Allah Tuhan SWT. F1 ni postman je. Kan? Postman yang menyampaikan. Kalau tak tengok muka F1 tak apa, dengar suara sudah memadai. InsyaAllah semoga apa yang F1 sampaikan membawa kefahaman lah, membawa kebaikan pada anda. Alright. So kita sambung lagi cerita kita kali ni. Hari ni cerita pasal apa? Hari ni kita cerita tentang elemen-elemen keperluan dalam diri kita sebagai seorang manusia. Sebenarnya dalam diri kita sebagai makhluk Allah ni, sebagai manusia ni yang Allah ciptakan ni, ada 3 elemen penting yang kena ada dalam diri kita. Elemen utama dia iaitu rohani, jasmani dan akliah. 3 benda ni. Kalau kita cerita lah kan, orang yang pincang jasmani dia kan, orang yang pincang jasmani dia, kita kata dia ni lah, dia tempang ke, kurang upaya ke, OKU ke kan, dia ada penyakit itu ke, penyakit ini kan. Kalau dia ada tempang jasmani dia pada tubuh badan dia tempang kan, pekak ke, buta ke, tuli ke dan sebagainya, rabun ke kan. Jadi itu perkara pertama. Tapi kalau kita ambil kalau dia tempang ataupun pincang akal fikiran dia kan, maka orang akan cakap dia bodoh, sewil, lembab kan, lurus bendul dan sebagainya kan. Jadi itu perkara kedua kan. Kalau orang tu dia kuat jasmani dia kan, jadilah macam Usain Bolt kan, lari 9.58 9.55 saat kan. Tapi dalam hal tu adakah seimbang kehidupan dia, hanya dia punya kekuatan tubuh badan, kekuatan jasmani? Tak cukup kan. Ataupun kita jumpa seorang yang kedua pula, profesor kan, seorang profesor yang mana mempunyai kekuatan dari segi akal fikiran dia, minda dia memang pandai, memang hebat, tapi orang dia gemuk kelempol, orang dia nak angkat badan pun berat kan. Sebab dia kelebihan dia pada dia punya kelebihan dia pada akal fikiran dia. Dan ketiganya ialah rohani. Yang tu yang kalau pincang orang tak nampak tu, tak nampak kepincangan tu kan. Pasal apa? Pasal Tuhan je yang tahu kan kepincangan rohani tu tadi kan. So cerita dia mudah tuan-tuan puan. Dalam hidup ni kan, kita perlukan 3 elemen. Yang ni kita perlu seimbangkan 3 elemen ni. Satu, elemen jasmani kita kan. Kita kena bersenam, bersantai dan sebagainya kan. Kita kena berbasikal, tak kisahlah senam aerobik ke kan, kita berehat, tidur, berkelamin dan sebagainya. Yang ni elemen jasmani kan. Kalau kita tak cukup elemen jasmani ni, masalah tak? Masalah. Habis kalau kita kahwin kan, tiap-tiap malam bini kita suruh duduk kat serambi je kan, tension tak? Kan, tidur serambi kan. Masalah juga kalau kita kahwin tidak melakukan hubungan kelamin kan. Jadi kita perlukan hubungan kelamin tu, kita perlu berkasih sayang kan. Yang tu yang penting, elemen tu kena ada. So dalam rumah tangga kena jaga elemen ni, elemen jasmani kan. Kena ada cukup makan, cukup pakai, cukup tidur, cukup berhibur, bersantai, cukup rehat kan. Ini penting untuk memastikan kita dalam keadaan yang sihat, sejahtera. Betul tak? Nombor 2, akliah. Akliah maknanya kita kenalah membaca, mengkaji, meneliti, mendengar, menonton, bertukar-tukar fikiran, bermusyarat, berbincang, berbicara kan. Nasihat, menasihati, menyampaikan pengisian dan sebagainya. Sebab apa? Akal kita memerlukan makanan, akal kita perlu berfikir, akal kita perlu berbicara, akal kita perlu menyampaikan kan. Jadi dalam hal ni tuan-tuan puan, kadang-kadang kita keluar dengan kawan kita minum teh tarik kan. Jangan lupa minum teh tarik kena ikut SOP kan. Jadi kalau minum teh tarik pun kita borak-borak dengan kawan-kawan kita kan. Kita tak ada cerita. Hanya cerita pasal cerita lama, cerita pasal sekolah kan, cerita pasal benda-benda semasa kan. Jadi kita balik kita tension. Kenapa tension? Sebab kita tak dapat input yang baru kan. Kita tak dapat input baru, tak ada makanan akal. Itu maksud dia. Yang tu pun jadi masalah. Jadi kita kena pastikan kita ada membaca, mengkaji, meneliti kan. Jadi itulah makanan untuk akal kita, untuk mental kita. Kan. Jadi kita kena berbicaralah secara ilmiah kan. Yang tu benda-benda yang bagus lah, yang perlu kita lakukan. Seterusnya ialah makanan rohani. Yang ni yang paling penting. Sebenarnya tuan-tuan puan, sebagai makhluk manusia kan, yang paling penting ialah makanan rohani. Kenapa? Sebab makanan rohani ni yang merupakan pemegang ataupun penguasa kepada kerajaan diri kita. Kan. Makanan rohani ni ialah apa tahu? Berhubungan dengan Allah, iaitu hubungan vertikal. Solat, mengaji, majlis ilmu, berzikir, bertahlil, bertahmid, berzakat, puasa dan sebagainya. Kan, yang ni kena ada kan. Bila ada benda ni, bila rohani kita dalam keadaan yang baik kan,
Sebab manusia ni dijadikan Allah sebagai makhluk yang resah gelisah, tuan-tuan dan puan. Jadi makanan rohani ni menjadikan dia tenteram, kan? Hati dia yang resah gelisah tu kan jadi tenteram dengan adanya makanan rohaninya, dengan adanya penyerahan diri dia kepada Allah, dengan adanya pergantungan diri dia kepada Allah, kan? Jadi kena pastikan tiap-tiap hari kita pastikan diri kita kena bersukan, tiap-tiap hari diri kita kena pastikan diri kita ada membaca sesuatu yang baru, kan? Explore benda baru, tengok dokumentari dan sebagainya. Dan nombor tiganya, tiap-tiap hari kita kena sentiasa ingat Allah, kan? Setiap saat kita berzikir, kan? Ingat pada Allah. 5 kali sehari kita solat pada Allah, kan? Kita berpuasa sebulan setahun sekali, kan? Kita melakukan keluarkan zakat, kan? Setahun sekali, kan? Dan kita pergi haji, kan? Sekali semua hidup sekiranya mampu. Jadi kena jaga, kan? Pengisian, ingat tak kisah anda lelaki atau perempuan, kalau anda suami, jaga rohani, jasmani dan akliah isteri anda. Dan kalau anda isteri, jaga jasmani, rohani dan isteri suami anda. Dan begitulah sebaliknya, kan? Bila kita terpelihara seimbang jasmani, rohani dan akliah, barulah kita hidup dalam keadaan yang aman, bahagia, insya-Allah. Kita jumpa lagi tuan-tuan dalam video yang akan datang. FY signing off. Assalamualaikum. Bye.